Dan kini tibalah masanya yang dinanti-nanti untuk kita mendengar ucapan. Saya dipahamkan malam ini adalah merupakan ucapan sulung selepas daripada kes pembebasan di mahkamah. Ini adalah ucapan sulung. Dan ini merupakan ucapan sulung di hadapan puluhan ribu rakyat yang hadir pada malam ini di Stadium Sultan Abdul Halim di malam hari keputeraan ke bawah Duli Yang Mulia Tuanku Sultan Abdul Halim yang ke-84 pada besok hari insyaAllah. Dengan segala hormatnya dipersilakan yang berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Ketua Pembangkang dan Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim wa ala ashabihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Datuk Mahfuz, Amu Muhammad, Sri Azizan, Menteri Besar, Tuan Guru Abdul Hadi Awang, Saudara Mary Dosti Karpaksi, dan pemimpin-pemimpin, Saudara Azizah, Presiden Keadilan dan kawan-kawan pimpinan Pakatan Rakyat, saudara-saudara yang dimuliakan. Alhamdulillah, saya ingat lautan manusia yang dilaporkan oleh TV3 280 orang hadir. Karena tak salah dia, karena gelap dia tak nampak. Maknanya Taliban ini sudah zamannya apa yang disebut sebagai kebangkitan rakyat. Kamu mungkin ada kuasa, kamu mungkin ada dana dan wang ringgit yang besar, kamu mungkin ganas mengugut rakyat, tetapi bila sampai ketikanya rakyat sedar dan bangkit, tidak ada kuasa yang boleh menekan mereka dengan izin Allah. Ini zaman. Saya kebetulan minta maaf karena acara di Permatang Pau pun tak dapat saya hadir. Saya janji sebenarnya dengan cucu pada Mahatma Gandhi, nama dia Raj Mohan Gandhi. Cucu Mahatma Gandhi ini yang bawa obor kebebasan. Ini ada kaitan dengan kita. 6 bulan yang lalu dia telefon Dostia Nuara Cahe. Dia kata dia minta datang ke satu tempat nama Panchgani dekat Mumbai. Karena dia kata kita semua perjuangkan demokrasi dan kebebasan. Tetapi kata dia, kalau demokrasi dan kebebasan itu tak peduli nasib rakyat, kalau pemimpin-pemimpin itu rasuah, guna demokrasi cari dana yang besar. Kalau demokrasi itu tidak mempertahankan prinsip negara hukum, maka rusak negara. Dia ajak saya untuk rangka ikut semangat yang diperjuangkan oleh Mahatma Gandhi. Di antara lain, Mahatma Gandhi mengatakan demokrasi itu harus diperjuangkan, tetapi demokrasi tanpa moral, tanpa akhlak akan menimbulkan pimpinan dengan nafsu serakah, zalim dan menindas rakyat, kata Mahatma Gandhi. Kata Mahatma Gandhi juga dalam ekonomi, kalau demokrasi itu ruang kepentingan untuk orang-orang kaya, pemimpin-pemimpin jaga anak pinak dia, maka dia kata dalam bahasa Inggeris, the world is enough for every man's need, but never enough for every man's greed. Dunia ini cukup untuk memenuhi keperluan semua rakyat di dunia, tetapi tak mungkin cukup untuk memenuhi nafsu serakah, terutama pemimpin-pemimpin yang rasuah, curi, saham sapu, kontrak sapu, lembu pun sapu. Ini yang di antara lain.
Dan satu lagi perkara yang saya sebut, saya nak kaitkan apa dia, mengapa saya sebagai seorang Muslim merasa terpanggil untuk bersama-sama dengan Raja Mohan Gandhi. Dia satu lagi yang Gandhi kata, what is politically right cannot be morally wrong. What is morally right cannot be politically wrong. Ini orang bukan Islam. Dia kata kalau dari sisi politik itu betul, tak boleh salah dari sisi moral. Kalau dari sisi moral betul, jangan salah dari sisi politik. Maknanya politik dan akhlak itu mesti sekaligus. Kalau tidak, macam politik yang ada dalam negara kita. Kamu ada kuasa, dia boleh zalim, dia boleh fitnah, dia boleh guna media untuk angkat orang. Ada kuasa, negeri ini macam bapak dia punya, semua nak sapu, kaya kan rakyat. Kemudian dia rakyat jahil, tidak tahu apa-apa. Ini susah yang menyebabkan saya terpaksa hari dapat keputusan itu, malam tu terbang juga ke Mumbai, kemudian naik motorcar dengan Aziza. Aziza tempat lain dia tak gaduh, tak pergi, tapi di Mumbai sebab ada Bollywood dia naik ikut 5 jam ke Panchgani. Dan saya terima kasih kerana Raja Mohan berikan perhatian begitu. Dan bila bicara soal apa yang saya lalui di sini dan keputusan hakim, dia mengalir air mata, ya, mengenangkan sahabat dan memberi sokongan yang begitu. Dia pesan pula bahawa Anwar, dari dunia Arab ke Timur dan di India, ini zaman kebangkitan rakyat menuntut hak mereka dan keadilan. Saudara, ini yang menyebabkan saya terpaksa ke sana dan balik. Besok saya ke Permatang Pau, pergi kesyukuran dan sebagainya. Tadi kita dengar kawan-kawan bicarakan, dan kita harus hadam betul-betul. Masalah apa dalam politik negara kita? Saya nak sebut, oleh kerana ini baru lagi, jadi saya bukan guna banyak nak cerita soal pribadi, tetapi wajarlah saya mengatakan cukuplah ditelanjangkan, dipukul, diaibkan setiap hari. Malam tadi pun katanya saya diberitahu di malam Perdana Menteri Muhyiddin Yassin, kawan saya dulu, masih tu serah tak ada. Maknanya dalam hati suatu mereka itu sakit hati, dendam, kesumat, tak habis-habis lagi. Yang kena penjara saya, yang kena telanjang saya, yang kena pukul saya, yang tak ada pencen saya, yang kena aibkan saya. Tapi saya tak marah, mereka marah. Ini apa menatang ni? Saya dah sebut tepat pada kes tu, saya kata saya maafkan. Sudah rakyat ini, negara ini takkan nak bicara soal itu. Sudahlah, mari kita maaf ke depan. Saya bagi tahu Datuk Seri Najib, sudah. Jangan doakan orang, jangan fitnah orang. Move on. Mari kita saing fastabiqul khairat, lumba dalam soal kebajikan. Bagi tahu pada rakyat, ini pendirian Pakatan Rakyat, ini pendirian UMNO Barisan Nasional. Kita saing biar rakyat putuskan dengan baik. Kita kata hari ini kita perintah, besok turun harga minyak di seluruh negara. Itu Pakatan Rakyat. UMNO Barisan Nasional kata tak boleh. Dia jelaskan. Kalau buat juga negara bankrupt, biar dia jawab. Kita kata, kita perintah, tempoh dalam 1 bulan kita minta semua syarikat kaya, tokoh-tokoh besar ini, YTL, Tan Sri Said Mokhtar, Ananda Krishnan, dan syarikat Genting Judi yang punya kepentingan dalam jana kuasa elektrik. Dalam 1 bulan kita panggil dia. Perjanjian tak adil, runding semula, dan kita bagi arahan, kamu untung berbilion ringgit 1 tahun. Kami tak mau kamu rugi, tapi kami nak pastikan ini pendirian Pakatan Rakyat, harga dan kadar bayaran elektrik mesti diturunkan dalam tempoh 1 bulan. UMNO Barisan Nasional kata tak patut karena kita sudah buat perjanjian. Biar dijelaskan, biar rakyat menentukan. Kita kata
bocor 20,000 juta ringgit satu tahun mesti dihapuskan. Bocor ni apa? Buat bangunan-bangunan runtuh. Stadium betul. Kos sekolah 40 juta jadi 45 juta. Sudah baca, jangan dengar. Tu mampu so pandai ketua audit negara punya laporan di parlimen. Dia jelaskan banyak, saya tak mau ulang. Tetapi bocor rasuah satu tahun lebih daripada 20,000 juta ringgit. Memang sekarang kita duk sibuk pasal Syarikat dengan 250 juta. Tapi saya nak bagi tahu yang bocor satu tahun 20,000 juta ringgit. Mana ada kenyataan Perdana Menteri? Ini masalah rakyat. Bukan soal maki hamun saya setiap malam tak jalan. Bukan maki hamun untuk uang di awal tak ke mana. Atau katakan saudara Kapasi, kecamlah mereka, seranglah limbuan anti-Islam, anti-Melayu, kepala otak hamba. Dia anti-Islam, anti-Melayu baik. Kamu yang nak Islam, nak Melayu ni kamu buat apa? Curi duit kamu. Kamu jaga Melayu, curi apa? Ambil rasuah, bina kekayaan. Melayu macam ni. Ini susah yang kita kena fikir. Sebab tu saya kata kita boleh dimakan. Orang tanya, mana nak datang uang begitu banyak? Nak janji sana, janji sini. Saudara, saya dah bagi tahu. Kita macam saya pun tak muda lagi. Umur Azizah pun tahu 64. Menampak 46. Tapi Azizah tambah. Memang nampak 46 apa? Tapi mai tang pinggang 84. Sudah, kita nak apa lagi? Nak uang, nak bohong orang, nak khianat orang. Sudahlah. Ini soal keyakinan kita. Togo di sana ada di sini. Saya masih ingat dia di antara orang yang perlu saya bagi semangat pada saya. Dan tadi ayat Quran yang saya baca tadi, itu dia di antara bisik kepada saya. Dia kata, Syekh Anwar, ingat, ujian ini kita kena redha dan terima dengan sabar. Tapi jangan kita ingat kuasa manusia boleh mengatasi apa yang ditentukan oleh Allah SWT. Innal ladzina qalu Rabbuna Allah thumma istaqam. Pendek je ayat. Saya dapat terus tangkap hafal. Hi tu tadi saja tu Go Adi Hawa. Aku silap dia tulis bagi kita. Peringat saya. Apa dia? Rabbuna Allah. Kita kena yakin perencanaan manusia. Memang kita ada seorang peguam yang cukup handal dan berani. Saya memang tak ada keyakinan pada mahkamah. Saya nak ulang, saya tak ada keyakinan sebab saya ikuti perkembangan. Yang kita minta saksi tak boleh main, minta keterangan doktor tak ada. Kes dibawa walaupun tak bocor. Saya bagi tahu, kalau tak bocor, liwat tak mana? Hidung ke telinga? Tapi jalan juga. Hari-hari. Tak ada tujuan lain. Dalam media UMNO, seks, kan seolah-olah pemimpin UMNO itu orang yang akhlak cukup mulia. Saudara, saya dulu timbalan Presiden UMNO, pemangku Perdana Menteri, saya pengurusi bab urusan kerajaan. Ada kalanya ketua special branch report dekat saya, file macam-macam. Apa saudara nak dengar apa yang saya baca? Tak usah, sebab tutup guru ada. Nasihat pada saya, kalau mereka fitnah, kamu jangan fitnah. Kalau kamu yakin pun, kalau bukti tidak ada, jangan kamu ulang. Itu dasar akhlak kita. Marah, kadang-kadang marah. Geram, kadang-kadang geram. Tetapi kita mesti berlapik kerana kita baca wa innaka la'ala khuluqin azim, tentang akhlak Rasulullah.